Dah siap ke packing tu? Sikit je lagi, Mak. Jangan lupa solat. Jangan buat tu, jangan tinggal makan, jangan lupa. Kami tinggal baik, ya. Alamak, Mak. Buka. Mak terlupa lah nak bagi kuih lah. Nasib baik sempat kejar. Nanti jangan lupa tu kuih Mak tu makan tau. Assalamualaikum, murid-murid. Selamat pagi, murid-murid. Assalamualaikum, Lan. Assalamualaikum. Kenapa telan ke tu? Sekejap, abang. Saya cakap dengan dia dulu. Lan, apa khabar? Lan, sihat, Lan? Sihat, alhamdulillah. Lan tengah makan apa tu? Tengah makan kuih, Mak. Tapi, dah tinggal habuk je. Ha? Kuih Mak tinggal habuk, Lan? Bang. Macam ni ke, cikgu? Mak ada bawa kuih favourite lain. Abang! Abang, bila masa pula abang book flight dengan hotel ni? Dengan travel ke app lah. Pasal buat sibuk-sibuk buat kuih tu.